Sunshine. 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 Okay. Kita akan nama Mr. dan 7 hari bulan pada 10 pagi kita akan di sempena pesta kebudayaan China ini juga akan dirasmikan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad Perdana Menteri Malaysia dan pada 8 hari bulan 8 malam di Seri Sukan nanti akan dirasmikan oleh Tuanku Sultan. Dijangka berapa ketika di hari itu dijangka berapa ribu yang akan hadir? Partisipan saja adalah 600 orang, partisipan atau peserta. Tapi saya rasa menggambarkan lebih hebat. Ada 5,000. Kalau kampungan warisan tu memang banyak. Dengan kurang-kurang 50,000. Tiga hari pelancong ke kampungan warisan ini. Lepas itu kita ada satu malam persembahan kebudayaan yang akan dirasmikan oleh Kementerian Mahbuli itu. Memang yang penonton tu yang boleh memuat hanyalah 2,000 lebih. Tapi yang membuat persembahan tu melebihi 3,000 peserta yang membuat persembahan pada malam itu. Baik, maksudnya daripada peserta-peserta seminar dan saya masukkan tadi. Tadi Datuk masukkan adalah dari segi delegate yang datang. Tapi dalam masa yang sama juga, keseluruhan yang datang, Datuk kata kemungkinan dalam negeri Kedah ni lebih kurang 50,000 orang. Kaum keluarga, anak beranak, adik-beradik, semua datang ramai. Dan kita lihat pada di Stadium Sukamantri yang akan dirasmikan oleh Tuanku Sultan yang berangkat kali ini ke Stadium Sukan nanti. Dan bagi pihak kerajaan negeri, ini merupakan satu tempat yang besar kerana dia melibatkan seluruh Malaysia, negeri-negeri di seluruh Malaysia dan juga termasuk rakan-rakan kita daripada China, sahabat-sahabat kita daripada Taiwan dan sebagainya. Jadi ia akan menampakkan bahawa ini menunjukkan seni budaya China di negeri Kedah ini diangkat di peringkat yang lebih tinggi. Kemudian kita lihat bahawa kita juga akan dihadiri oleh Consul General daripada China dan juga Duta Besar China. Duta Besar negara China juga akan bersama-sama kita. Jadi kita melihat bahawa impak ini cukup besar dari segi pelancongan dan seni budaya di peringkat di negeri Kedah. Yang ini di Kedah ni satu kan, seumpama ni kan? Ini warisan kali yang ketiga kita buat. Sebelum ni pada tahun 1993 tu pertama kali buat di Kedah. Ianya juga dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Tun Mahathir dan kali ketua pada tahun 2008. Masa itu ianya dirasmikan oleh Perdana Menteri masa itu Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib. Dan kali ini selepas 26 tahun sekali lagi kita harap Yang Amat Berhormat Tun Mahathir akan merasmikan untuk kali kedua selepas 26 tahun. Kita sama ada Melayu, Cina, India sama-sama meraikannya. Kalau kita boleh datang untuk melihat ini dia keindahan seni budaya di negeri Kedah. Dan seperti mana yang saya maklum, kita juga ada pelabur-pelabur daripada negara China yang akan berdatang pada 6 hingga 9 hari bulan ini. Dan saya juga diamanahkan untuk melihat bahawa Mek Mulung untuk orang Melayu, iaitu pelabur untuk melihat bahawa kita juga memperjuangkan seni budaya negeri Kedah ini untuk diangkat, termasuk walaupun ini dah merupakan satu kebudayaan Cina. Tapi dalam yang budaya Melayu pun, orang Cina daripada negara China pun nak lihat. Jadi ini memberi impak Melayu, Cina dan India ni, dia akan beri kesan kepada ekonomi negeri Kedah dan dalam masa yang sama kita angkat seni budaya negeri Kedah ni di peringkat yang sampai di peringkat antarabangsa. Datuk, antara pengisiannya, kata banyak gerai sangat, 80 lah Datuk? Ya. Di sini memang kita mempunyai 80 gerai di mana dia ada banyak pameran-pameran berhubung dengan kebudayaan Cina. Dan selain daripada itu juga mendapati banyak gerai membuat menjual berbagai makanan semua kaum yang halal dan memang semua peserta dapat cuba menyaksikan makanan yang enak sekali di negeri Kedah. Ying tajia lai yong ye de chan yi di 36 jie quan guo hua ren wen hua jie. 所以在这期间呢，我们打坐以
我们是希望说，在于传承中华文化之外呢，我们能够鼓励更多的各族同胞来参与这个文化界的主题，让他们能够了解华人文化，让他们能够接受华人文化。 让他们能够接受华人文化是这个国家的文化之一，对我们希望大家踊跃的出席。这个文化节的开幕礼呢，将由我国首相敦马的医生呢，亲临来主持开幕。日期是9月7号的早上9点，然后这里的文化村呢，将由吉拉州主务大臣雅马伯曼，他的3 Mukri 来主持开幕，然后我们在9月8号晚上在 Stadium， Sultan Abdul Halim 呢将会有一场的这个大会演，所以当我的大会演呢，这个吉达州苏丹殿下本身将会亲临，来观赏，然后它最主要的吸引力是在于这个大会演呢将会有超过3000个演员来呈现给。 2500位的观众来看。你想说？